أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Muslimin, muslimat, musyahidin, musyahadat yang berbahagia, alhamdulillah, puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala yang masih terus memberikan kesempatan kehidupan ini kepada kita agar kita dapat menempatkan kehidupan ini sebagai ruang untuk kita membuktikan amal-amal kita, pelaku-pelaku kita, kelakuan-kelakuan kita dalam dunia adalah baik. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk dia uji kita, siapakah di kalangan kita amalan yang paling baik. Moga-moga juga kesempatan ini kita dapat terus menambah panduan-panduan dalam kehidupan dengan selalu menghadiri kuliah-kuliah pengajian seumpama ini. Selawat dan salam untuk junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Malam ini alhamdulillah sekali lagi kita dapat bersama dalam pengajian tafsir Al-Quran, tafsir Al-Tabari, Taqrib wa Tahdhib Dr. Salah Abdul Fattah Al-Khalili. InsyaAllah pada malam ini kita bakal menyambung pengajian tafsir surah Al-Fatihah, memasuki ayat yang keempat, iaitu ayat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Pemilik, penguasa hari pembalasan. Itu terjemahan yang biasa kita dengar. Jadi ini merupakan ayat yang keempat daripada surah Al-Fatihah yang bermula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Jadi ayat ini kalau kita tengok, dia berbaris bawah pada kalimah pertamanya. Ya, sedangkan kalau kalimah mubtada, ya, dia bermula dengan baris hadapan. Ya, artinya sepatutnya dia bunyi mali, ya, maliku yaumiddin. Maliki jadi maliku yaumiddin. Tapi ya, di baris bawah kerana dia adalah menjadi sifat yang keempat. Ya, sifat keempat bagi Allah Subhanahu wa taala, ya, kepada kalimah lillah tu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Perasan tak, lillah tu ada huruf jar, li dan Allah, untuk Allah. Ya, hi, Allah tu di baris bawah kan. Maka sifat-sifat seterusnya yang bercerita tentang hakikat siapa Allah ni di baris bawah juga. Jadi Rabbil Alamin, Rabbul Alamin jadi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanur Rahimu sepatutnya jadi Ar-Rahmanir Rahim. Ni. Kemudian Maliku jadi Maliki Yaumiddin. Begitulah. Artinya dia jadi sifat yang keempat, ya, Alhamdulillahi Maliki Yaumiddin. Alhamdulillahi Maliki Yaumiddin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi, sifat yang keduanya Ar-Rahmani, dan sifat yang ketiganya Ar-Rahimi, ya, pada ayat ketiga tu. Dan seterusnya ayat keempat ini juga masih sifat Allah, iaitu Maliki Yaumiddin.
Kalau dalam kataan biasa, ayat biasa kita kata Allahu maliku yaumiddin. Allah pemilik ya hari pembalasan. Begitu. Ini sepintas lalu supaya kita dapat tahu bahawa bacaannya pun dalam solat kena dikekalkan ya, sebab pernah kedengaran juga ada orang-orang yang tak perasan dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanur Rahim. Dia baca Ar-Rahmanur Rahim. Ya. Jadi begitulah. Jadi kena perbetulkan bacaan harakat ya. Sifat Allah Subhanahu wa taala ni kerana Allah majrur di situ lillahi, maka sifat-sifat seterusnya adalah berbaris majrur juga. Dihukumkan majrur dengan baris bawah bagi isim mufrad ya, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, begitulah. Maka sebagaimana kita tahu bahawa bacaan kita ambil petikan daripada At-Tabari ini ya, maka dalam kitab At-Tabari juga dihuraikan tentang dua qiraat yang masyhur tentang bacaan ini. Yang pertama dengan mad iaitu Malik ya, Maliki Yaumiddin dengan alif, iaitu ini qiraah Asim dan Al-Kisai. Yang keduanya bidunil alif, tak ada alif, dibaca dengan Maliki Yaumiddin. Yang biasa kita dengar ya, yang kita baca adalah Maliki Yaumiddin, itu yang pertama Asim dan Al-Kisai. Yang keduanya ya daripada setengah qura tanpa alif, iaitu Maliki Yaumiddin. Ini qiraah Nafi', Ibnu Katsir, Ibnu Amir, Hamzah dan Ibnu Amr. Jadi ini bacaan ramai juga qura yang baca dengan begitu. Jangan pelik ya, jangan mufarakah pula kalau dengan Pak Imam baca begitu. Artinya memang ada bacaan begini. Jadi At-Tabari pernah berpanjang lebar tentang perbahasan ini dalam kitab Al-Qiraat dia. Tapi kita tak perlulah sebab kita belajar tafsir, jadi kita terus pada kalimah. Kalau kita baca dengan, kita ambil yang kita baca iaitu Malik ya, Malik daripada Al-Milk. Apa dia tu ya, Malik daripada Al-Milk. Kalau bacaan kedua Malik ya, tanpa mad, Malik macam Malikin Nas, kita dengar kan. Daripada Mulk. Apa bezanya? Malik ini maksudnya pemilik. Okey? Malik adalah pemilik maksudnya. Sebab dia daripada malaka yumliku ya, yumaliku. Jadi al-milk rujukan kata dasarnya, pemilikan maksudnya. Adapun Malik ya, dia bermaksud raja, daripada al-mulk, kerajaan. Jadi dua-duanya maksudnya memang milik Allah Subhanahu. Allah juga al-Malik, Allah juga al-Malik ya. Sebab itu tidak ada masalah dibaca dengan mana-mana bacaan. Tapi kita kena berdisiplinlah dengan satu qiraat supaya kita dapat ya memegang satu qiraat dalam satu bacaan solat secara khususnya dengan jemaah kita. Okey. Apa beza di antara keduanya? Ya, kalau kita baca Maliki Yaumiddin, maksudnya kita baca maksudnya Allah itu raja pada hari pembalasan nanti. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala ketika itu dia akan menjadi raja, satu-satunya raja pada hari pembalasan. Ya, tak ada siapa lagi ketika itu yang menjadi raja, dan kita pun tahu ya, kat dunia ni banyak raja-raja, tapi di hari pembalasan nanti tak ada lagi raja-raja lain. Maka betul lah ya, tak ada lagi siapa-siapa pun yang boleh mencabar kerajaan Allah Subhanahu wa taala di hari pembalasan itu. Sedangkan ya, di dunia ini masih ramai lagi orang yang mengaku mendabik diri sebagai raja, dan memang ada raja. Ya, ada kerajaan dan ada raja. Malah ada juga orang yang jadi raja tapi tak ada negara pun ada. Ramai hari ini orang bernama raja kan. Itu tak apalah, memang keturunan. Ada lagi pula mendakwa dia sultan, raja sekian-sekian kerajaan, tapi tak dapat kerajaan tu. Ya, dia buat istana kat rumah sendiri. Begitulah. Ya, gambaran orang yang ada kerajaan, ya, siapa yang menjadi raja ni biasanya dia ada
rangkuman kuasa dia untuk dia merajai tempat atau kawasan tersebut atau perkara-perkara dan orang-orang yang berada di bawahnya. Begitulah. Dan Allah Subhanahu wa taala pun pernah menyebut hakikat ini dalam surah Ghafir ayat 16. Allah tanya, limanil mulkul yaum, milik siapa kerajaan hari ini? Itu hari akhirat yaumahum barizun la yakhfallah la yakhfa 'ala Allah minhum syai'. Limanil mulku yaum, pada hari itu semua orang jelas nyata. Tak ada siapa pun yang tersembunyi apa-apa yang dibuat. Lalu Allah bertanya, milik siapa kerajaan hari ini? Maka semua orang mengakui bahawa lillahil wahidil qahar, maka milik Allah mutlak, Tuhan yang Maha Satu, Maha Esa dan Maha Berkuasa. Jadi begitu. Itu maksud siapa baca dengan Malikin Nas, itu maksudnya raja manusia. Kemudian kita baca, kalau dibaca dengan Maliki Yaumiddin, maka ini memberi maksud pemilik hari pembalasan. Jadi sebab apa? Pada hari akhirat nanti memang tidak ada siapa memiliki apa-apa pun. Manusia memang tak memiliki apa-apa kan ketika hari pembalasan nanti. Hatta nak bercakap pun Allah tak bagi. Sehingga nak bercakap pun dengan izin Allah. Ingat tak kita dalam surah An-Naba ayat terakhir, ayat 38 tu, Allah kata, yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Hari di mana bangkit, bangun semua roh, roh kat sini contohnya khususnya malaikat Jibril dan para malaikat waris, mereka semua tak bercakap. Pada hari itu yauma yaqumur ruh, hari dibangkitkan semua orang tu. La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman. Tak ada siapa pun yang akan boleh bercakap kecuali orang yang boleh diberi izin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika itu waqala sawaba, dan dia hanya cakap benda-benda yang betul sahaja. Subhanallah. Jadi begitulah. Dan Rasulullah SAW pun pernah menggambarkan tentang hakikat kehidupan di hari yang Allah miliki ini. Iaitu keadaan manusia di ketika itu adalah dibangkitkan, kata hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, hadis sahih muttafaqun alaih ini. Apa kata Aisyah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yuhsyarun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla. Qultu ya Rasulullah ar-rijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'duhum ila ba'd. Qala ya Aisyah al-amru ashaddu min an yuhimmuhumul dhalik. Muttafaqun alaih. Apa maksudnya? Rasulullah kata akan dibangkitkan, dikumpulkan manusia nanti di hari kiamat dalam keadaan hufat, berkaki ayam, tak berkasut, aurat, tak ada pakaian, telanjang. Ghurla ni ghairu makhtunin, iaitu tak berkhitan langsung. Ini ada cerita hakikat benda ni lah, kenapa disebut begitu. Jadi Aisyah sebagai seorang wanita yang mukminah yang pemalu, lalu dia terus spontan bertanya, ya Rasulullah, ketika itu berkumpul orang lelaki, orang perempuan, semuanya saling melihat antara satu sama lain, macam mana, tak malu ke? Begitulah maksudnya. Qala, maka Rasulullah jelaskan, ya Aisyah al-amru ashaddu min an yuhimmuhumul amru dhalik. Keadaan waktu tu, wahai Aisyah, dia lebih dahsyat, yang sangat dahsyat sehingga orang tak lagi memikirkan perkara itu. Artinya nak malu, nak segan, nak nyuruk, tak ada. Ada benda yang besar. Hari itu orang semua fikir macam mana nak selamatkan tengkuk mereka daripada ditarik masuk ke dalam neraka. Wal'iyadu billah. Jadi ini hadis sahih bercerita tentang pemilikan hari itu sehingga manusia ni tak memiliki apa-apa. Ada juga perbahasan sedikit yang saya ulas di situ, keadaannya kerana pemilikan di milik mulk Allah Subhanahu wa taala, sehingga manusia ini digambarkan kembali kepada kehidupan sebenar asalnya. Sengaja Allah sebut
Tadi Allah sebut apa, Rasulullah kata apa? Tak berkasut. Kita tak rasa sangat tak berkasut. Ya, tak berpakaian. Dan di ujungnya ghairu maktuni ni, urla ni. Urla ni maksudnya tak berkhitan. Apa kena-mengena? Artinya memang semua manusia yang kembali ke akhirat di padang mahsyar nanti sebiji macam baru dihidupkan semula. Artinya siapa yang ubah pinda apa saja dalam tubuh badan dia waktu dia lahir, dia akan lahir dengan keadaan asalnya. Kalau dulu dia seorang lelaki lahir kemudian dia pindah jadi jantan, ke akhirat dia akan jadi jantan balik. Jadi perempuan, kemudian ke akhirat dia akan dibangkit sebagai jantan. Yang kita buatlah ya, pembedahan macam-macam benda, plastik surgery dan meminda sana sini pun di akhirat kita akan bangkit dengan wajah asal kita. Dan setengah mufassir menceritakan bahawa ya, ini menggambarkan bahawa kehidupan di dunia ini adalah kehidupan yang tidak sebenar. Dan kehidupan yang sebenar adalah kehidupan yang akan kita lalui di akhirat nanti. Sebab tu Allah mulakan semula. Artinya ini hanya lakonan. Nanti yang semulanya balik semula pada asal. Ya, sampai cerita kulit yang sangat nipis yang dipotong itu pun dikembalikan semula. Iaitu khitan tu. Urla. Ghairu makhtunin. Itulah gambarannya. Jadi benda ini nak menggambarkan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala pemilik mutlak pada hari itu. Jadi apa beza kalau kita baca ya, Malik dengan Malik? Dua-duanya ya diterima dan tak ada masalah. Cuma di sudut maksudnya sedikit berbeza. Setiap raja ya, dia kadang-kadang bukan pemilik. Tapi setiap pemilik ya, tentu saja dia raja ataupun sebaliknya. Apa maksud saya? Ya, kadang-kadang ada raja yang tidak memiliki sebarang ya apa yang ada dalam rangkuman dia. Walaupun ya dia raja pada negara tu, tapi barang-barang di sekitar tu dia barang-barang di kawasan rumah orang dia tak boleh ambil. Sebab itu pemilikan bukan milik dia. Tapi kalau pemilik, dia memang jadi raja. Artinya dia boleh berkuasa mengendali, mengambil, mengurus perkara tersebut. Sebab itu ya kita pandang raja lebih besar. Tak. Sebenarnya kalau di istilah bahasa, maka pemilik lebih berkuasa penuh berbanding raja. Okey, kita gambarkan lebih dekat. Ya, seorang raja di satu negara. Okey, di satu negeri. Ya, dan seorang petani di dalam negeri itu. Dia ada kebun. Raja memang menguasai kawasan itu, tapi boleh tak dia merampas masuk dalam tu? Tak boleh, sebab pemiliknya adalah petani, dia kena minta izin. Dan perlu masuk dengan keizinan petani tersebut. Begitulah. Memang dia berkuasa tapi di sudut pemilikan. Tapi petani dalam kawasan pemilikan dia menjadi raja. Dia bebas untuk melakukan apa saja. Begitulah. Ya, perbahasan di sudut bahasa pemilik atau penguasa, raja. Jadi kalau kita perhatikan maksud pemilik ini lebih luas berbanding raja. Sebab itu ramai qura juga yang mengekalkan bacaan dengan Maliki Yaumiddin. Ya, tidak kurang juga yang masih mengekalkan dengan bacaan Maliki Yaumiddin. Wallahu a'lam. Itu cerita di antara kalimah Malik ya dengan Malik yang kita baca hari ini. Okey, seterusnya perbincangan kita adalah tentang kalimah Yaumuddin. Ya, Yaumuddin. Tapi dalam ayat ini Maliki Yaumiddin. Ya, sebab dia jadi mudhaf ilaih kepada Malik. Pemilik hari kebangkitan, hari pembalasan, hari kiamat. Apa maksud ad-din sebenarnya? Yaum kita tahu hari. Yaumul Ahad, Yaumul Itsnain. Kita tahu itu maksudnya hari. Jadi ad-din ni apa maksudnya sebenarnya? Ad-din dalam bahasa Arab, ya, kita tak tengok tafsiran dulu, tapi di sudut bahasa ad-din maksudnya adalah al-khudu'. Sebab dana maksudnya khada'a. Dana maksudnya khada'a. Hari ketundukan. Apa maksudnya? Sebab manusia bila sampai ke hari akhirat, dia akan tunduk patuh pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada lagi dah ya orang-orang yang ingkar, degil, dan tak boleh pun, tak ada hak kebebasan tu, dah tak ada.
Dan kerana itulah Allah menamakan hari ini sebagai Yaumuddin, hari ketundukan. Tidak kurang juga kalau tafsir-tafsir juga menyebut tentang bahawa maksud ad-din kat sini disebut pahamannya adalah Yaumul Jaza, hari pembalasan, Yaumul Hisab, hari perhitungan. Ya, sebab ketika itu dah tak ada siapa menipu, membela yang tak betul, ya, menganiaya, memperdaya dan sebagainya, tak ada. Maka sebab itu hari itu adalah hari ketundukan semua makhluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Allah sebut dalam Al-Quran, ya, dalam surah Al-Ma'arij menggambarkan kekuasaan mutlak Allah Subhanahu wa taala pada hari ini. Allah kata khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah dzalikal yaumul ladzi kuntum tu'adun. Ini dalam surah Al-Ma'arij ayat 44. Ya, apa Allah kata? Tunduk. Ya, penglihatan mereka tu. Khasyi'ah ni tunduk, khusyuk. Kita sembahyangkan tunduk khusyuk. Khudu' dengan khusyuk dekat sangat. Ya, kita dah kata tadi Yaumuddin, Yaumul Khudu'. Ya, hari ketundukan, khada'. Ya, manusia ni tunduk pada Allah Subhanahu hari itu. Sebab ya, dan tunduk juga akan membuktikan seorang tu fokus, khusyuk dalam ketakutan. Jadi Allah gambarkan di hari akhirat itu, Allah kata dzalikal yaumul ladzi kuntum tu'adun, itulah hari yang kamu dulu diberitakan, dijanjikan. Kamu tak ingat? Maka ketika itu berlaku apa? Khasyi'atan absaruhum. Orang-orang yang ingkar, ya, dia akan tunduk pandangan mereka gitu. Tarhaquhum dhillah. Sebab apa? Yang mereka dikuasai dengan rasa terhina, rasa gemetar, takut. Yang rasa kecil sangat. Orang yang mendakwa diri hebat sangat kat dunia dengan kemungkaran-kemungkaran, dengan kedegilan, pelanggaran-pelanggaran syariat. Maka bangkit di hari akhirat, beginilah keadaannya, menggambarkan bahawa dia sedang berhadapan dengan Maliki Yaumiddin, pemilik, ya, hari semua manusia tunduk pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala bertanya lagi, ya. Kalau kita tengok maksud Maliki Yaumiddin ni yang dikatakan hari ketundukan ini, Allah pernah tanya sendiri dalam surah Al-Mutaffifin ayat 17. Allah mulakan wa ma adraka ma yaumuddin. Apa yang menyedarkan kamu, apa yang kamu tahu tentang hari ketundukan ini, hari manusia semua tunduk pada Allah ni. Wa ma thumma ma adraka ma yaumuddin. Kemudian Allah tanya, kemudian apa yang kamu tahu tentang hari, ya, Yaumuddin ni, hari ketundukan, hari pembalasan ini. Dua kali Allah ulang, dan kita kata yang setiap pengulangan Allah Subhanahu wa taala itu bukan pengulangan yang sia-sia. Dalam Al-Quran tidak ada benda yang sia-sia. Semuanya memberi maksud, memberi kita kefahaman bahawa benda itu benda serius, benda yang perlu diperhatikan, dan Allah ulang lagi sekali supaya kita rasa, ya, kehebatan, kegerunan hari pembalasan itu. Kamu tahu ke betul-betul hari pembalasan ni? Kemudian, kamu tahu tak apa maksud, apa hakikat hari pembalasan Yaumuddin itu? Maka Allah sendiri jawab. Allah kata, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Tu balik tadi, Maliki Yaumiddin. Hari apa? Hari yang tidak ada langsung satu jiwa memiliki hak untuk memberi bantuan, manfaat, pembelaan kepada orang yang lain sedikit pun. Tak ada siapa boleh tolong siapa pun. Sebab apa? Semua orang hari itu sibuk dengan diri sendiri. Dan Allah kata wal amru yauma idzin lillah, dan semua urusan pada hari itu, subhanallah, milik Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nak bercakap malaikat pun kena izin Allah. Ya, dia nak bergerak pun dengan izin Allah. Nak mohon rahmat pun dengan izin Allah. Subhanallah. Wal amru yauma idzin lillah. Kat dunia ni kita boleh mengurus bebas diri kita. Nak buat apa, tak nak buat apa, tak nak bangun sembahyang subuh pun boleh. Tapi di hari akhirat, subhanallah, kita tidak miliki apa-apa sebab urusan semuanya di tangan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah, ya, Allah nyatakan bahawa dia Maliki Yaumiddin, hari pembalasan. Ya, hari pembalasan tu dia pemiliknya. Sebab apa? Urusan semua dia yang tentukan. Tak ada lagi
kebebasan untuk manusia mengurus kehidupannya dalam realiti kehidupan di akhirat. Sebab itulah namanya Maliki Yaumiddin. Kemudian ada perbahasan lagi berkenaan dengan kita gambar, ada satu ayat menggambarkan tentang dahsyatnya hari kebangkitan ini, hari kiamat ini. Allah kata yauma yafirrul mar'u min akhi. Hari di mana manusia lari daripada adik-beradiknya, wa ummihi wa abi, dan daripada mak dan ayahnya, wa sahibatihi wa akhi, dan rakan baik dia dan adik-beradik dia. Sebab apa? Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni. Pada hari itu setiap diri memikirkan hal dirinya yang menguasai dia di saat itu. Seorang tak fikir orang lain dah. Takut sebab ketika itu dah tak ada apa-apa melainkan rahmat Allah Subhanahu wa taala jua. Dan kalau adalah syafaat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membela kita. Jadi inilah dia gambaran hari kebangkitan yang kita namakan tadi Maliki Yaumiddin. Begitu juga setengah ulama menamakan hari ini sebagai Yaumul Jaza. Yaumul Jaza artinya hari pembalasan. Sebab itu dalam setengah terjemahan kita katakan Maliki Yaumiddin, pemilik hari pembalasan, penguasa hari pembalasan. Sebab apa? Memang diterjemahkan bahawa kita ini akan dibangkitkan di akhirat untuk dibalas. Sebab Allah sebut kalla bal tukadzibuna biddin. Jangan sekali-kali begitu, kata Allah. Bahkan kamu telah mendustakan ad-din. Apa dia ad-din kat situ? Hari pembalasan. Wa inna alaikum lahafizin. Sebab tu ayatnya Allah beritahu sesungguhnya pada sisi kamu ni ada penjaga-penjaga malaikat ni. Kiraman katibin, yang bersifat dengan mulia, dan pencatat-pencatat semuanya. Apa yang mereka buat? Ya'maluna ma taf'alun. Ya'lamuna ma taf'alun. Mereka ni semua tahu apa yang kamu lakukan. Akan jadi saksi untuk hari pembalasan. Sebab tu ceritanya, bila cerita syahadatan, bila cerita rekod, rakaman amalan, dia berkait dengan ad-din, maksudnya al-jaza, pembalasan. Sebab tu dinamakan juga sebagai al-jaza. Kita balik pada kalimah ad-din tadi. Sebab tu perasan tak? Ad-din juga diterjemahkan sebagai agama. Perasan tak? Dinul Islam artinya agama Islam. Apa maksudnya? Kalau seorang yang beragama, mutadayyin tu artinya orang yang beragama. Maksudnya orang yang ada ketundukan hatinya pada Allah. Din maksudnya ketundukan. Dinul Islam artinya ketundukan dalam bentuk Islam, syariat Islam, yang kembali ketundukan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang-orang yang mutadayyin, orang-orang yang beragama ni adalah orang-orang yang khudu', tunduk, taat, akur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dulu memang kita perasan, kita tahu kalimah din ini adalah kalimah maksudnya agama. Jadi apa maksudnya Maliki Yaumiddin? Penguasa hari agama. Bukan, tapi terjemahan sebenarnya agama itu sebab dah jadi bahasa kita, tapi sebenarnya ad-din adalah hari ketundukan. Ad-din maksudnya adalah ketundukan. Jadi bila mana orang tu tunduk akur, dan agama kita itu adalah agama dinulillah, dinullah, agama Allah ini adalah namanya Islam, maka dia menggambarkan kita tunduk, patuh, akur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada satu lagi perbahasan berkenaan dengan kenapa Allah sebut dia ni pemilik, penguasa hari pembalasan. Hari manusia semua tunduk padanya, tak boleh bercakap, tak boleh kata, telanjang, tak berpakaian, tak ada pembelaan. Semuanya bergantung urusan wal amru yauma idzin lillah. Sedangkan dalam Al-Quran Allah pernah kata qulillahumma malikal mulk. Katakanlah wahai Muhammad, Allah ni pemilik semua kerajaan. Tapi dalam surah Al-Fatihah Allah kata Maliki Yaumiddin saja. Kenapa Allah tak kata Malikul Mulk juga? Pemilik semua kerajaan. Kenapa hari pembalasan? Subhanallah.
Ya, sebenarnya ini ada tujuan. Sengaja Allah nak menceritakan hakikat, ya, betapa Allah Subhanahu wa taala bila dia menyebut Malik Yaumiddin, dia nak bermaksud bahawa agar kita sedar bahawa di hari akhirat nanti dialah pemilik satu-satunya pemilik. Ya, dialah penguasa satu-satunya penguasa. Dialah raja, ya, satu-satunya raja di hari pembalasan, hari ketundukan itu. Apa maksudnya? Perasan tak? Dalam dunia ni bersama dengan Allah yang menjadi Malikul Mulk, ada, ya, Malik dari kalangan al-makhlukin, dari kalangan makhluk Allah ramai raja hari ni kat dunia. Ya, raja negeri, raja negara, ya, raja tak berkerajaan dan sebagainya, macam-macam raja. Yang semua menunjukkan kuasa walaupun terbatas. Maka kalau masih disebut dalam ayat lain kerajaan, pemilik kerajaan, semua kerajaan, maka ya dia masih umum lagi. Tapi dalam surah Al-Fatihah Allah nak gambarkan di hari akhirat nanti, di hari pembalasan nanti, di hari ketundukan semua makhluk tadi, ad-din tadi, tak ada lagi raja-raja lain. Tak ada lagi Raja Selangor yang akan jadi raja, melainkan dia juga akan jadi orang yang hufatun, auratun, yang tak berkasut, yang tak berpakaian, malah urla, ya, kembali tidak berkhitan. Subhanallah. Tidak ada lagi pembesar-pembesar kerajaan-kerajaan negara. Ya, raja-raja di seluruh negara ni semua dah tak ada. Sebab tu sengaja Allah sebut Malik Yaumiddin supaya kita sedar, ya, kat dunia ni banyak raja. Tapi bila kita kembali ke alam akhirat yang kekal abadi lagi, ya, lagi sempurna itu, tidak ada lagi raja-raja lain melainkan dia. Ya, sebab tu Allah tanya dalam surah Ghafir, Allah kata limanil mulkul yaum, milik siapa kerajaan hari ni, hari yang ternyata semua amalan tu, ya, Allah sendiri memperkenalkan lillah, milik Allah mutlak. Al-Wahidil Qahhar, Tuhan yang Maha Esa lagi Maha keras azabnya. Subhanallah. Ya. Jadi bacaan Malik Yaumiddin ini kena dirasakan, kena dihayati, ya, kena disedarkan bahawa bukan saja-saja Allah sebut dia raja, dia penguasa, dia pemilik hari kebangkitan, hari pembalasan, hari manusia makhluk semua tunduk padanya, melainkan untuk membawa rasa bahawa di sana tak ada lagi raja-raja lah. Raja Malik minal makhlukin wal makhlukat ni tak ada dah. Raja-raja daripada kalangan makhluk ni dah tak ada, melainkan semua je bangkit yuhsyaru yaumal qiyamati hufatan uratan ghurla, bangkit dalam keadaan bogel, tak berpakaian, tak berkasut pun, malah kembali kepada macam kelahiran pertamanya dunia, ghairu mahtunin, tidak berkhitan langsung. Ya. Jadi bila mana kita hayati bacaan Malik Yaumiddin ini, ayat ini terlalu besar sebenarnya, menggambarkan, ya, keimanan tentang dua perkara yang utama, iaitu keimanan tentang adanya hari pembalasan. Hari pembalasan yang kita tahu bahawa hari itu semua orang tunduk pada Allah, tak ada siapa lagi boleh bela siapa, ya, dan itulah hari kebenaran, hari hakikat sebenar kehidupan manusia. Dan yang keduanya, kita kena tahu hakikat sebenar Malik Yaumiddin adalah Allah sahaja jadi raja pada kita itu. Ya, disebut dalam kitab la yunazi'uhul ahad minal muluk. Maka Allah tidak lagi disaingi oleh siapa-siapa raja pun daripada raja yang pernah ada di muka bumi. Sebab apa? Di hari akhirat Allah tanya limanil mulkul yaum. Milik siapa raja? Kerajaan, pemilikan hari ini. Allah sendiri jawab tak ada siapa. Ya, kita pun ingat tadi kita dah baca yaumala tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzillah. Seorang pun tak boleh bela siapa dah ketika itu. Apa lagi nak bela diri sendiri tak boleh, nak bela orang lain lagi tak boleh. Kenapa? Wal amru yauma idzillah. Kerana urusan pentadbiran, kekuasaan, keputusan, kelulusan, kemuliaan, kehinaan, keselamatan, kesejahteraan, ya, penderitaan, azab, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Itulah maksud, ya, daripada ayat Malik Yaumiddin yang merupakan ayat keempat daripada surah Al-Fatihah.
Semoga bermanfaat. Ya, InsyaAllah ada pertemuan. Kita sambung lagi pada ayat seterusnya, ayat yang kelima daripada surah Al-Fatihah ini pada minggu hadapan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Setakat ini dulu pertemuan kita membicarakan ayat yang keempat daripada surah Al-Fatihah, iaitu Maliki Yaumiddin. Wabihi wallahu a'lam. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.